Features yang seterusnya yang saya akan terangkan adalah tentang kempen CRM. Antara contoh-contoh kempen CRM untuk usahawan-usahawan di luar sana adalah anda boleh mengumpul data-data customer hanya dengan menggunakan form sahaja. Seperti jika anda mahu mengumpul feedback daripada customer ataupun anda mahu mengumpul jumlah kehadiran yang hadir ke event-event yang anda buat. Cara untuk create form adalah anda perlu klik pada Add New button. Kemudian anda perlu mengisi kesemua details yang diperlukan. Kemudian anda perlu klik pada Add Field button. Di sini anda perlu sediakan apa yang pengguna perlu isi. Contohnya seperti nama, email, nombor telefon dan lain-lain lagi. Untuk field type, ada tiga jenis iaitu text, text area dan drop-down. Untuk drop-down, cara untuk anda asingkan menu-menu yang ada adalah anda perlu menggunakan koma simbol. Setelah siap kesemua details, anda perlu klik pada Create Campaign button dan form yang anda create tadi akan display dekat page tersebut. Selain itu, dekat page ni ada action column di mana anda boleh lihat details-details sesiapa sahaja yang menjawab form anda. Untuk memudahkan lagi urusan anda, anda boleh klik pada ikon browser Chrome, which is anda boleh share link yang ada pada browser kepada user. Selain itu, anda juga boleh share menggunakan QR code.